Selepas malam yang penuh ketegangan itu, suasana kampung mula berubah. Orang ramai jadi makin risau dan takut, tapi tak tahu nak buat apa selain berdoa. Aku sendiri rasa beban berat di bahu, tanggungjawab menjaga kampung kecil ni dari gangguan ghaib yang dah mula merasuk. Keesokan harinya, aku keluar pagi-pagi ke rumah Pak Long Husin. Di sana sudah berkumpul beberapa penduduk, termasuk Hafiz dan adiknya Amar yang masih kelihatan pucat dan lemah. Mereka cerita bahawa selepas malam tadi, suara azan yang seram itu tak berhenti di mimpi. Amar asyik menangis dalam tidur, sebut nama seseorang yang aku sendiri tak pernah dengar. Aku cuba tenangkan mereka. Insya-Allah kita akan cari jalan selesaikan masalah ni, tapi kita kena kuat. Jangan bagi makhluk tu menang. Pak Long Husin, angguk perlahan. Ustaz, ada orang lama kat kampung kita dulu pernah cerita tentang penunggu kubur lama. Dia kata, kalau suara azan dari kubur tu makin kuat dan mula panggil nama orang hidup, itu tandanya ada sesuatu yang sangat buruk sedang berlaku. Aku terus tanya, "Apa yang dia cerita lepas tu?" Menurut cerita, ada seorang tok bomoh pernah cuba halau makhluk tu dulu.